Cucu makcik batuk. Elok tu ha. Inilah serum ni lah makcik sapu ini dengan belakang. Sakit gigi berbubuh kat luar je. Menjekit-jekit, loncat-loncat sakit gigi. Sapu ini tak sampai pun setengah jam. Dah elok dah apa. Sakit dah. Makan sacai inci dan sapu dengan serum ni. Baru ni sakit ni ha. Orang beli ikat ni. So budak ini tanya 2 hari je tak ada dah. Boleh dah angkat-angkat. Alhamdulillah, mungkin jodoh Allah bagi dengan ubat ni makcik sehat. Boleh berjalan dah. Kalau dulu duduk sini pun makcik tak boleh berjalan. Anak bawa berjalan pun terketok-ketok. Cubalah pakai. Nak rasakan kebaikan dia ni, cubalah beli dan pakai. Terbaik serum sacai inci.